ikan patin mati orang buang gitu. Mana? Tu nampak tu, timbul. Oh, tu timbul. Buang gitu je. Tengok orang mancing ni. Ada kedai air tu. Eh, memang sini banyak mati dah ikan. Banyak itu sangkau tu kan. Tahu dah. No, sangkau. Jom cari air ikan. Kunci lah kereta, kunci lah. Eh, ni calo ni kenapa ni. Baru ni. Eh, ada tu muka gesik ni. Tak perasai. Oi. Wah, tak puas hati lagi. Hari ni kita jalan-jalan Bandar Temelau. Katanya melawat-melawat tengok apa yang ada Bandar Temelau. Kita jalan-jalan di Bandar Temelau tengok apa yang ada. Mari Bandar Temelau katanya. Tahu jual benda ni. Mari apa ni kak? Mesin jahit. Ini kedai mesin jahit. Repair mesin jahit ada Temelau. Kedai makan ada. Oh, belakang mak gamoh ni rasa. Ini kedai makan. Ini Cina. Cina. Ini kedai Melayu. Cina. Melaka. Ini hari kita ada berada di tepi Sungai Semantan Temelau. Tak tahu apa aktiviti nak buat. Kita berjalan-jalan lah katanya. Itu saja. Impor.